Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Jerlun. Sekarang saya jumpa Yang Berhormat Kuala Nerus. 15 minit. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Terima kasih pada tuan dipertua. Allah Taala berfirman dalam surah Ar-Rum ayat 21. Amin ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika la liqaumin yatafakkarun maksudnya kata Allah taala dan antara tanda-tanda kekuasaan Allah ialah dia menciptakan daripada diri kamu sendiri pasangan untuk kamu beroleh ketenangan dan juga dia jadikan antara kamu kasih sayang dan juga rahmah sesungguhnya pada demikian itu merupakan tanda-tanda bagi kaum yang sentiasa berfikir. Sadaqallah azim Pertamanya, saya nak ucapkan terima kasih atas perlu yang diberikan pada petang ini. Yang kedua, saya menyunjung kasih atas titah ucapan kepada Uli yang Mulia, Sri Badaka kebahagiaan dan Agung semasa membuka penggal keempat Parlimen ke-14 kemarin. Dan juga saya ambil kesempatan di sini untuk mengucapkan tahniah kepada Bera yang dilantik menjadi Perdana Menteri yang berhormat Abra dan juga seluruh ahli kabinet yang baru dilantik. Insya-Allah kita boleh macu negara kita yang lebih baik dalam menangani situasi pandemik yang ada pada hari ini dan juga situasi, situasi berkaitan dengan ekonomi pada hari ini. Saya akan bahaskan ucapan kita diraja ini berdasarkan konsep atau ruang lingkup Malaysia keluarga Malaysia yang diperkenalkan oleh Yang Berhormat Perdana Menteri Karena bagi saya ini adalah satu konsep yang sangat uh, luas mencakupi banyak perkara yang boleh kita jadikan asas dalam kita meneruskan usaha-usaha berkerajaan pada hari ini. Untuk kita akhirnya mencapai satu status bagi negara yang maju, negara yang sejahtera, harmoni yang lagi berkebajikan. Pertama izinkan saya untuk melihat apakah yang dimaksudkan oleh keluarga, satu istilah yang semendek dengan diri kita sendiri. Karena keluarga bermaksud ikatan darah kerana disebabkan oleh kaum, bangsa. Yang kedua, keluarga juga melibatkan ikatan perkahwinan bermula dengan ibu dan bapa, suami isteri yang akhir menjadi ibu dan bapa kepada anak-anak. Dan keluarga juga merujuk kepada mereka yang ada ikatan susuan itu dalam Islam. Dan keluarga juga merujuk kepada mereka yang ada perkongsian dari sudut agama ataupun dari sudut negara. Mereka yang satu agama Islam sebagai contoh mereka bersaudara dari seluruh agamanya. Maka dengan melihat kepada keadaan umum keluarga ini bagi sebuah negara yang kita panggil keluarga besar Malaysia tentulah keluarga besar Malaysia ini akan diikat dengan semangat kebersamaan yang akan membenihkan satunya sifat tenang dan juga perasaan tenang membenihkan kasih dan juga sayang dan juga rahmah kerana itulah saya mulakan dengan ayat dalam surah Ar-Rum tadi yang Allah Ta'ala bercerita tentang konsep kekeluargaan dalam Islam bermula dengan adanya pasangan suami dan isteri yang akhirnya akan membenihkan satunya as-sakinah, ketenangan jiwa yang kedua mawadah kasih dan sayang, yang ketiga rahmah dan bagi sebuah negara yang besar seperti Malaysia dengan penduduk 32 juta orang dan pelbagai bangsa, pelbagai kaum keturunan, pelbagai agama maka tentulah konsep berkeluarga ini sangat kita perlukan untuk kita melahirkan rakyat yang berkasih sayang, rakyat yang bersatu padu, rakyat yang saling mempertahankan satu sama lain, rakyat yang boleh berkongsi apa sahaja nikmat yang kita ada dan rakyat yang boleh memberikan sifat pengorbanan untuk orang lain yang dipanggil sebagai keluarga Malaysia. Itu asas kepada keluarga. Dan saya yakin bahawa pendekatan keluarga Malaysia ini adalah pendekatan terbaik di mana kita berhadapan dengan tiga krisis yang pertama, krisis pandemik kesihatan yang berlalu tempoh yang sangat panjang, hampir dua tahun. Bermula pada penghujung tahun 2019, masih lagi belum berakhir. Yang kedua, pandemik ekonomi yang berlaku disebabkan oleh krisis melibatkan kesihatan, pandemik kesihatan. Yang ketiga, yang lagi besar sebenarnya adalah pandemik ataupun krisis melibatkan politik kita sendiri. Bertukar tiga kerajaan dalam tempoh satu penggal. Ini suatu yang sangat perlu kita lihat dengan lebih jelas. Maka bagi saya, pendekatan keluarga Malaysia adalah pendekatan yang mampu untuk kita bersama-sama menangani tiga situasi atau tiga krisis yang saya sebutkan sebentar tadi dan insya Allah kita boleh melakukan yang terbaik dalam konteks masa pada hari ini. Dan untuk itu, saya ingin mengajak semua yang berhormat untuk melihat tiga skop yang boleh kita kembangkan menerusi konsep Malaysia atau keluarga Malaysia ini. Yang pertama berasaskan konsep yang saya sebut dalam bahasa Arab iaitu tasamuh siasi atau bahasa Inggerisnya political tolerance atau bahasa Melayunya tolak angsu politik. Dan itulah yang perlu kita jadikan sebagai asas bersama kita. Dan saya yakin bahawa MOU yang dibuat antara kerajaan dengan pembangkang yang dipanggil eh, persefahaman eh, transformasi dan juga kestabilan politik adalah salah satu daripada konsep yang menggambarkan tolak angsu politik dan ia bukan perkara yang baru. Bahkan kami di peringkat Parti Islam Semerusia PAS. Dulu kita perkenalkan cadangan Menteri Presiden PAS. Konsep Unity Government pada tahun 2008. Kita perkenalkan juga konsep BPMS, budaya politik matang dan sejahtera untuk mengajak rakyat semua ada kerajaan atau pembangkang bersama-sama. Kalau kita rujuk balik pada apa yang dibentangkan oleh PAS pada tahun 2016, melibatkan BPMS, kita tetapkan tujuh prinsip iaitu berpolitik berasaskan prinsip, berpolitik berdasarkan dakwah mahmud mungkar berpolitik berdasarkan penyelesaian Islam berpolitik berdasarkan keutamaan untuk rakyat berpolitik yang diplomasi berpolitik dalam bentuk realiti bukan persepsi fitnah dan juga politik dengan cara yang rasional dan juga profesional dan alhamdulillah kalau inilah tujuh prinsip yang boleh kita laksanakan dalam berkerajaan atau dalam menjadi pembangkang kita yakin bahawa negara mampu melahirkan rakyat yang matang berpolitik walaupun kita mungkin berbeza pendapat dan pandangan dan pelbagai isu melibatkan kerajaan tetapi ada kebersamaan iaitu untuk menjadikan negara kita lebih baik bukan hanya untuk diri kita bahkan untuk dunia sekali insyaallah itu yang pertama melibatkan uh, konsep ta'awun atau konsep tasamuh siasi konsep toleransi dalam berpolitik dan saya yakin bahawa kalau kedua-dua pihak dapat melaksanakan apa yang kita lah tanda tangan ini bersama, kita yakin bahawa negara pasti akan mendapat manfaat. Walaupun tiada menafikan bahawa pembangkang perlu terus melaksanakan tugasan untuk membangkang kerajaan, mengkritik kerajaan, memberi komentar pada kerajaan sebagai satu, -satu cara untuk semak dan imba yang baik bagi kerajaan kita melaksanakan tugasan mereka. Itu yang pertama. Yang kedua, saya nak menuju pada keadaan kedua yang saya panggil sebagai ta'awun iktisadi atau dalam bahasa Inggeris economic cooperation. Bahasa Malaysia kita sebut kerjasama ekonomi. Dalam konteks kita berhadapan krisis ekonomi yang sangat parah, kalau kita lihat hutang isi rumah Malaysia yang menyumbang sebanyak 93% daripada keluaran negara negara kasar KDNK untuk tahun untuk Disember 2020 berbanding nisbah 82% sahaja tahun 2019 ini menunjukkan kepada kita kita berhadapan dengan suasana yang sangat kritikal berkaitan dengan ekonomi maka tentulah kebersamaan perkongsian taawun ataupun persefahaman tolong-menolong dalam perkara melibatkan ekonomi sangat penting bagi negara Malaysia. Kala itu kita lihat di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam di awal pembinaan negara Islam Al-Madinah Al-Munawarah baginda perkenalkan pasar yang bertujuan untuk membuka ruang perniagaan untuk rakyat, pasaran baru berniaga untuk rakyat untuk mereka kembali bangkit menguruskan ekonomi mereka. Hari ini kerana faktor pandemik, ramai orang yang kehilangan pekerjaan. Ramai orang yang pasal golong tikar menutup perniagaan. Mereka tak mampu membayar sewa-sewa kedai mereka, tak membayar gaji-gaji pekerja mereka. Maka tentulah sebagai kerajaan kita perlu untuk membuka kembali ekonomi ini dan membuka pasaran-pasaran baru ekonomi yang boleh bagi peluang pekerjaan kepada rakyat menggantikan apa yang telah hilang. Dan saya yakin bahawa sangat penting terutama melibatkan B40, Marhaen. Mereka yang ada peluang perniagaan diberikan peluang-peluang untuk dibantu pembiayaan. Menusi tekun sebagai contoh, peluang perniagaan kecil-kecilan di peringkat gerai-gerai di kampung-kampung, perniagaan online yang menggunakan Grab dan Panda, semua mesti kita perkemaskan dan perkasakan lagi agar rakyat boleh bangkit daripada pandemik yang sedang berlaku pada hari ini. Dan saya mohon supaya tekun boleh menggubal satu program khas Tekun dipimpin oleh sahabat saya, Yang Muhammad Setiu. Saya mohon untuk menggubal satu perkara khas untuk kita menggalakkan rakyat Mahrain terlibat dengan perniagaan kecil-kecilan yang paling bukan cukup untuk makan minum mereka selama sebulan. Itu yang pertama. Yang kedua, saya rasa perlu untuk kita kembali untuk riset, untuk susun semula ekonomi pasca COVID. Antaranya kalau kita nak sebelum ini, agihan kekayaan dalam negara ketidakadil berlaku lompang di mana negeri di sebelah pantai timur bahkan negeri di sebelah Sabah dan Sarawak agak diabaikan dari sudut kekayaan ekonomi. Maka perlu kita lihat sekarang macam mana kita mahu pastikan bahawa keadilan itu menyuruh pada semua rakyat Malaysia baik di mana mereka berada. Kalau di Kelantan dan Terengganu sebagai contoh, kita mengalu-alukan usia yang dibuat oleh kerajaan pada bulan Ogos tahun lepas telah kita umumkan untuk fasa 3 LPT Lebuh Raya Pantai Timur. Itu suatu pendekatan yang sangat baik saya ucapkan kepada kerajaan dengan peruntukan 35 juta yang di, diawalkan untuk kita melihat dan mengkaji peluang untuk kita memulakan projek yang dipanggil sebagai LPT 3. Dan masa yang sama saya mengajak kerajaan juga untuk melihat bagaimana untuk kita perkasakan lagi satu lagi lebuh raya yang sudah lama usianya. Bermula tahun 70-an, siap 80-an. Itu lebuh raya timur barat daripada Jeli sampai ke Gerik yang saya perlu diperkasakan, diperluaskan kerana akan buka ruang ekonomi yang baik untuk negeri-negeri pantai timur seperti Kelantan dan juga Terengganu. Dan masih yang sama juga, lebuh raya yang telah sedia ada daripada Gua Musang sampai ke Kemenang Highland juga mesti dipastikan sentiasa diselenggara dengan baik untuk memastikan ekonomi sentiasa berkembang. Sistem lebuh raya, sistem kereta api dan sistem lapangan terbang melibatkan dua negeri Kelantan dan Terengganu mesti diberikan peruntukan spesial untuk kita pastikan kekayaan ekonomi boleh berkembang di dua negeri tersebut. Itu juga saya mengajak untuk kita melihat sektor pertanian. Sebelum ini dalam di peringkat Kementerian Pertanian diwujudkan satu program jabatan kuasa yang dipanggil kuasa food security ataupun jabatan kuasa keselamatan makanan yang sangat kritikal bagi kita sebenarnya kerana kita terlalu bergantung kepada bekalan luar melibatkan daging-daging, melibatkan beras sendiri bergantung pada luar. Dan saya yakin bahawa kerajaan bersedia untuk perkasakan lagi konsep food security ini untuk pastikan juga rakyat boleh terlibat dengan apa yang dihasilkan oleh kerajaan. Dan masih yang sama dari sudut pendanaan. Pendanaan dalam dalam Islam kita ada konsep wakaf. Kita ada konsep zakat. Saya mohon agar Menteri Agama berunding di peringkat negeri mewujudkan kuasa khas untuk kita perkasakan konsep wakaf tunai dan juga agihan zakat yang boleh dilakukan dengan lebih adil dan baik agar semua rakyat dapat menikmati. Terutamanya melibatkan asnaf gharimin. Asnaf orang yang berhutang Oleh kerana ramai orang berhutang pada hari ini Maka asnaf gharimin Yang ada dalam di peringkat zakat Mesti diperkasakan Dan dia hanya mampu dilaksanakan Kalau kita boleh selaraskan semua perkara Melibatkan dengan negeri yang ada kuasa melibatkan agama Dukuh Salam mengajak kerajaan Untuk melihat deformasi Percukaian yang ada pada hari ini PAS pernah mencadangkan Untuk laksanakan Dua tiga cukai yang baru Antaranya cukai melibatkan keuntungan saham Hari ini kalau kita ambil contoh satu bentuk saham yang sangat menarik dipanggil FCPO, Future Crude Palm Oil ataupun niaga hadapan melibatkan uh, crude palm oil ataupun uh, minyak sawit mentah. Suatu peniaga yang sedang rancak sekarang dan saya ada pengalaman peribadi selepas dalam tempoh sebulan yang lalu terlibat dengan FCPO dengan hanya modal RM20,000 telah mendapat untung dalam tempoh tiga minggu sebanyak RM6,000 yang dari sudut Islamnya dengan keuntungan itu kita perlu membayar zakat. 2.5% itu sebanyak RM150. Kalau dengan model yang kecil seumpama itu kita mendapat untung dan boleh dibayar zakat, maka itu telah kalau kerajaan melihat peluang-peluang mengenakan cukai atau nama kerajaan persekutuan dikenakan cukai, saya yakin bahawa banyak dana yang dapat kita ambil untuk digunakan oleh kerajaan persekutuan. Itu juga melibatkan cukai sepanang kaprat. Cukai atas kodang saham yang lain dan juga cukai ekonomi digital dan juga melibatkan DST yang pernah saya bincang dulu dan kita PAS mencadangkan dua tiga perubahan melibatkan cukai DST yang kita tolak pada tahun 2018 yang lalu untuk kita betulkan mana-mana yang silap dan kita boleh boleh melihat perubahan-perubahan yang baik untuk pastikan cukai dapat dilaksanakan dengan cara yang dikendaki oleh Islam. Yang terakhir, saya peluang untuk bercerita yang ketiga dalam konteks keluarga Malaysia iaitu takaful istimai atau disebut sebagai solidariti sosial. Penting untuk negara kita Malaysia dalam konteks berhadapan dengan isu-isu politik, isu-isu ekonomi untuk kita mewujudkan suatu semangat solidariti antara rakyat dalam perkara kebajikan. Saya merujuk pada apa yang berlaku zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam kisah Musa al-Sha'ari. Bila mana berlaku kekurangan bekalan makanan, Nabi sebut kepada mereka, "Mungguga Allah Taala merahmati kaum Asy'ariyyin, mereka ini iza armalu fil ghazwi kalau mereka kekurangan bekalan makanan ketika berperang ataupun kurang bekalan makanan di Madinah jam'u maka na fi sahifatin wahidah mereka himpun semua bekalan makanan di tempat yang satu sumaktasamu bainahum bisawiyah kemudian dia semula antara mereka dengan cara yang sama rata konsep ini mesti diterapkan CSR korporat mesti diperkasakan dia agihkan dengan baik dan diberikan suatu pengecualian atau rebate cukai yang baik untuk menggalakkan para korporat untuk mereka menyumbang. Saya ambil contoh sebagai contoh di peringkat peradangan sawit yang hari mendapat untung yang berganda, tiga kali ganda daripada sebelumnya. Mereka yang terlibat di bidang getah ataupun saluran getah perubatan, keuntungan yang ratusan bilion maka siasat mereka diperlukan untuk turun ke rakyat dan kerajaan patut memberi suatu ribet percukaian untuk mereka. Itulah hmm. antara yang sempat saya sampaikan. Mereka, mereka kan. masih tidak mencukupi right. pengasihan yang dipertua. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam. Terima kasih. Yang berhormat, Colin Rose.